Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, Hello. Kita tunggu dulu. Siapa nak masuk? Okay. boleh. Okay. Kita ni sekarang di mana ni Adiba? Di uh, Nilai Spring Golf, Golf Club. Club. Hmm. Okay. Kita sangat uh, beruntung dan bertuah sebab malam ni kita ada dua pakar fa Infrared bersama kita. First, uh, saya Adiba saya akan interview Prof Wan Ahmad Kamil pakar uh, fa infrared yang diterbangkan khas dari Kelantan. Semalam kita kan ada forum. Ha, hari ini kita sambung lagi. Hmm. Untuk uh, apa orang-orang yang tak dapat mengikuti forum semalam, hari ini uh, apa uh, malam ni kita nak interview prof pasal kesihatan prostate wow. uh, selepas memakai seluar alora yang ada far infrared dan stocking dan stocking hmm. ah ha, okey boleh tak prof kongsikan Assalamualaikum Sentin. warahmatullahi wabarakatuh terima kasih uh, Datuk Adibah uh, em saya pakai bukan dah sebulan eh, permulaan Ramadan dulu hmm dan uh, saya dapati saya dapati ya, kita, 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 kita. saya kurang bangun tid malam ni uh -huh. sekali atau dua macam tu tidak kerap kan uh -huh. maknanya the urine accumulation tu dia barangkali improve lah uh -huh. dia keluar semua masa kita pass urine uh -huh. dan juga the kelajuan urine tu uh, lebih baik saya rasa uh. walaupun sebulan tu rasa macam lajulah sikit lajuan apa ni bila kita pasirin urine tu oh. sebenarnya tidaklah saya serius, tidaklah oh. dribble pun, oh. dribbling urine tu taklah, oh. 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 ni dia slow tapi sekarang ni saya uh, berpendapat uh, dia, dia lebih laju sikit lebih oh. laju sikit uh, kemungkinan besar kerana saya pakai Aurora Pants lah tadi oh. bahagian oh. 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 Mungkinan ada stoking hmm. sebab dia jadi uh, di samping sedap tidur tu tapi uh, oh sedap tidur ya sedap, pakai tu sedap tidur sedap uh, jadi saya rasa memang ada ada kesan juga lah hmm. Uh, prof rasa kan lepas tu uh, okey pernah tak macam terganggu tidur sebelum ni Uh, uh, ada juga sikit-sikit oh, okay. Biasanya Bangun uh, Bangun nak kencing ke dan, Ataupun bangun Bangun nak apa? kencing pun ada uh -huh. Sebabnya Anybody uh, Above 60 ni dia uh. Bangun uh. sekali atau dua kan Oh okay. okay, uh. okay. Tetapi uh, Bila Yang paling pentingnya Dia laju sikit lah bila uh. hmm. pasir So kira puas saya... dah lah Alhamdulillah lah. Oh, Alhamdulillah. Okay, okay. Nampak ada improvement. ada improvement. Okay. Uh, prof uh, ada tak macam nak sarankan kalau ada uh, because kat ni kan ramai yang terganggu uh, hmm. apa uh, dengan if affected dengan prostate uh, hmm. apa health dia ni. Hmm. Apa uh, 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 enlargement prostate. of prostate. Sebenarnya saya nak hmm. nak pergi test dekat ICSM uh, bukan hmm. test buat ultrasound ke. Hmm di jabatan radiologi nak tengok size lah hmm. sebelum hmm. pakai seluar ataupun sekarang ni dan 3 hmm. bulan selepas ini nak hmm. tengok mungkin ada uh, perbezaan perbezaan before and after eh ah uh, ha. selepas so that there is a good evidence lah kalau boleh hmm bagus uh, jadi untuk yang lain-lain untuk terutama untuk kawan-kawan hmm. yang melewati 60 tahun. pandangan uh -huh. Padangan saya boleh cuba. Oh. Uh, boleh cuba alora uh, seluar panjang ni, uh -huh. pants ni. Uh -huh. Dan juga kemungkinan pakai stocking sekala. Okey. Hmm. Okay. Itu pasal alora kan untuk kawan-kawan yang first time tengok kita punya live ataupun mengikuti uh, uh, interview kita dengan Prof Wan, boleh tak uh, kita uh, apa bagi pen penerangan sikit lah mengenai Fak Infrared ni sebab Prof Wan adalah pakar Fak Infrared yang pergi ke Tashkent Hospital dulu kan. Boleh tak Prof cerita sedikit? Oh, iyalah. Dia hmm. kebaikan Fak Infrared ni memang sudah diketahui hmm. mengikut pandangan Dr. Zawawi, tahun 2000 tu sudah ada 150 pattern di Jepun. Wah. Nanti Adibah boleh tanya Dr Aha. Zawawi juga. Okey yang sebelah kita ni sekejap ah, lagi. Okay. Jadi, okay. jadi kita saya pergi dengan Dr Zawawi dan kawan-kawan dia juga dulu. Uh -huh. Dengan semasa 2000 tu. Uh -huh. uh, di sana tu dia ada Infra Life Clinic. Uh -huh. uh, doktor ramai. Boleh tanya Dr Zawawi ni dia lebih kerap pergi sana banding dengan saya saya okay. dua kali je. saya rasa dia pergi lima kali boleh tanyalah uh, jadi saya tengok banyak kes uh, di hospital tu terutama hmm. yang botak tu alopecia kan hmm. autoimmune disease tu dalam masa seminggu gitu dah 3 hari, tiga hari. Oh, tiga hari. Ah, jadi tiga hari dah tumbuh rambut kan? Okay. Jadi saya rasa Dr. Zawawi boleh cerita lagi tu. Okey, kita masuk. Okey, kita kita interview Dr. Zawawi pula. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam. Masya Allah. Ha, hari ni malam ni kita sangat-sangat berbesar hati dapat juga uh, jumpa dengan Dr. Zawawi seorang pakar Fak Infrared. Dari uh, klinikal yang selalu pergi ke tashkent dulu kan okey uh, boleh tak uh, Dr. zawawi ceritakan serba sedikit pasal falsafa infrared dan uh, apa kebaikan uh, fa infrared yang doktor boleh lah untuk kami dengan kami okey fa infrared ni adalah uh, tenaga kita panggil photon energy uh -huh. dan kalau orang tak tahu dia mereka akan kata fa infrared ni adalah heat uh -huh. tapi segala benda ada infrared above kosong kelvin uh -huh. ada efek infrared even ice pun ada efek infrared uh -huh. jadi manusia ni uh, kita ada constant 9.36 per sejuta meter adalah constant manusia uh -huh. jadi uh, untuk menggunakan foton energi untuk merawat bukanlah itu perkara yang asing ataupun baru uh -huh. tapi bagaimana teknologi untuk menghasilkan uh, gelombang jarak gelombang tertentu untuk mendapat hasil fisiologi kepada manusia body manusia. Uh -huh. Jadi ini uh, lebih kepada teknologi untuk menghasilkan kebanyakannya memakai uh, menggunakan ceramik lah, Macam-macam uh -huh. jenis seramik yang mana bila diserap uh, tenaga daripada heat uh -huh. maka dia release dalam bentuk tenaga infrared pada gelombang tertentu. Oh. Dan apabila penetrate kepada body manusia uh -huh. dia adalah physiological range kepada oh. manusia dan macam uh -huh. modulate uh, kita punya fungsi fiziologi uh -huh. uh, dan boleh improve berbagai simptom uh -huh. dan satu treatment yang kita panggil novel treatment ataupun uh -huh. uh, dia adalah paling basic dalam medika iaitu first do no harm so memang dia tak uh -huh. ada harm kepada manusia okay. dan dia lebih rendah tenaga berbanding dengan cahaya yang kita cahaya lampu ni sehingga 50 kali ganda ke atas uh -huh. uh, jadi tenaganya rendah uh -huh. tapi Bekerja. ada efek kerana uh, body kita ni perlukan infrared untuk mendapat uh, speed proses kimia yang optimal. Okey. Ya. Kalau macam tu kan, a uh, far infrared ni uh, untuk kegunaan tubuh kita kan. Hmm. Uh, sangat membantu tak untuk pengaliran darah ke untuk bahagian organ-organ lain ke? Boleh uh, prof, uh, apa doktor share sikit? Uh, kalau ikut kepada kajian yang saya sempitah lalu lihat, uh -huh. ada scan body scan uh, uh -huh. tahap perjalanan darah. Uh -huh. Selepas Uh, rawatan selama 10 minit dia sudah ada perubahan. Oh. Dengan alat scan tersebut. Scan mm. tu alat tu mungkin berharga 200,000 ke atas ringgit oh. Jadi uh, bila body scan ni very poor blood flow, blood circulation mm. selepas 10 minit menggunakan infrared yang dimaksudkan tersebut, mm. saya lihat uh, signifikan uh, perubahan daripada biru kepada orange color. Oh. Dan bila dilepaskan mm. uh, exposure kepada infrared tadi masih mm tinggi perjalanan darah maknanya kalau kita guna sepanjang masa ataupun hmm. untuk tempoh yang lama hmm. mungkin dia membantu hmm. dan segala benda travel melalui darah sama ada hmm. oksigen ataupun bahan nutrition hmm. jadi kalau maksud macam tu uh, penggunaan far infrared macam sekarang kita ada uh, wearable garment yang menggunakan far infrared kan hmm. um, tadi uh, doktor rasa macam boleh membantu ke untuk kita pakai untuk kesihatan kita Uh, dari segi teori memang boleh membantu sekarang uh -huh. kita mahu lihat hmm uh -huh. orang yang ada klinik masalah klinik ke apa hasil kepada masalah mereka uh -huh. so kalau report se -se sekian banyak mereka uh -huh. mendapat faedah uh -huh. maka tentulah uh, kita kata dia memang memberi faedah lah. jadi uh -huh. kita kena cuba sebab hmm uh -huh. uh, kerana kita tak tahu uh, ber berapa jauh um, berhasil untuk membaik pulih kita punya sistem oh uh -huh. Uh, jadi tidak ada no harm kita katalah uh, just hmm. guna saja lepas just tu guna hasilnya dan uh, semua simptom boleh improve hmm. tapi hmm. tak semestinya cure hmm. untuk semua orang jadi hmm. yang cure tu bonus hmm. jadi kalau kita guna kita boleh kata semua simptom sepatutnya improve hmm. tapi bukan semua simptom akan improve hmm. uh, okay. akan akan cure hmm. uh, jadi kita hanya berusaha dan kita lihat hasilnya. Dan hmm. kita rekodkan apa yang hasil setiap orang dapat. Hmm. Jadi share apa hasilnya. Okay. Jadi kita kata teori memang betul, tapi hmm. dari segi praktis apa teknologi yang bagus untuk hmm. menghasilkan infrared untuk kesan klinikal. Hmm. Okey. Tadi kan ada juga uh, doktor cakap uh, cara penggunaan bagi uh, sepa, uh, sebab uh, based on your expertise kan. Hmm. Cara uh, penggunaan exposure ee uh, five infrared ke kepada tubuh kita patut dia guna berapa lama atau adakah dia macam patut guna dan berhenti sekejap dan patut guna balik untuk lebih uh, apa berkesan dia tu? Uh, saya berpendapat uh -huh. uh, ini saya pun tak tak ada proof tapi uh -huh. saya berpendapat teknologi begini berdasarkan sistem-sistem yang hampir sama mm uh -huh. uh, body manusia possible develop tolerance. Ini medical term lah tolerance uh -huh. maknanya untuk kita mendapat hasil kita kena guna lebih tinggi Tapi kerana dia tak ada dos macam ubat untuk tambahkan dos Jadi saya mencadangkan kita guna selama satu tempoh dan kita rehat untuk satu tempoh Contohnya kita boleh guna selama lima hari dan break dua hari setiap minggu Atau guna selama tiga minggu, break satu minggu So bila kita break macam gini, bila kita start balik dia akan lebih efektif balik Dia akan kembali lebih efektif jadi ini pendapat saya tapi hmm. si ada klinikal uh, perlu dilihat orang yang berterusan guna ataupun bila dia stop apa hasil bila dia stop dan start balik hmm. so kita kena lihat cadangkan dan Perhatikan Bila mereka stop Apa jadi hmm. uh, Bukan stop lama apa. Stop uh, biasanya Satu per empat Daripada tempoh yang pakai Okey, okay. insya InsyaAllah kita try record lah uh, cuba, kita, Allah cuba. Eh. Kita, ah, kita cuba Kita sarankan Orang hmm. yang kata, Dia sudah pakai Selama tiga empat bulan Contoh hmm. uh, Why not you stop Selama dua minggu Dan restart balik Mungkin hmm. dia akan rasa Eh uh, Jauh lebih baik daripada Yang selama ini Yang dia pakai berterusan hmm. So kalau itu dah terjadi Maka hmm. Kita sarankan kepada Ramai orang lagi Dan hmm. Mungkin lebih stop, start and stop start hmm, and stop start tapi and start. Uh, umumnya um, ratio dia ni sebenarnya 3 4 uh, guna 1 1 4 kepada 1 lah hmm. hmm. uh, tidak saya rasa ini guna berterusan tetapi uh, berterusan? rehat dalam bentuk hari berterusan maksudnya hmm, 24 hours Kasi lah 24 hours selama 5 ah. hari okey rehat 2 hari hmm. Kalau dia tak nak hari-hari uh, direct, dia boleh break any day. Hmm. Uh, tiga hari, satu hari. Empat hmm. hari, satu hari. Pun There's boleh. Tiga hmm. dan satu hmm. kan? Tiga pakai, satu so, minggu. Kalau dia pakai darat tiga minggu, dia break satu minggu. Hmm. Uh, kenapa Ini uh, berdasarkan tolongan ini supaya tidak uh, sens lebih sensitif apabila start balik. Hmm. Ini pendapat saya lah. Tapi hmm. mungkin uh, saintis yang membuat ini mempunyai pendapat yang berbeza. Okay. Tapi saya rasa kalau buat begini dan lihat apa individu punya feedback. Hmm. Boleh nanti kita share kan? Kita hmm. try buat and share. Okey. Insya-Allah terima kasih prof. Uh, terima kasih Dr. Sama-sama. Hmm. dan terima kasih prof. Insya-Allah kita akan ada lagi series of uh, interview. Sebab banyak ilmu yang akan dikongsikan. Terima kasih Dr Ya yeah, sama-sama. Assalamualaikum. Bye.